Saya yakin Proko pasti tahu kesan buruk menghisap rokok. Diri Anda, keluarga, sahabat-sahabat, semuanya terkesan. Macam-macam nasihat datang daripada isteri, ibu bapa, anak pun kadang-kadang bagi nasihat. Tapi ialah, nak berhenti bukannya mudah. Cabarannya tinggi. Jangan risau. Nanostik boleh membantu anda mengharungi cabaran itu dalam masa 7 hari saja. Dapatkan Nanostik sekarang.